صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal al alimul hakim wala haula wala quwata illa billahil al aliyyil azim kitab hidayatus salikin muka surat 51 Muka surat 51 Baris yang ke-15 Daripada atas Kala al-mu'allifu Rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana Bi'ulumihi Amin dan makruh pada ketika itu dan makruh pada ketika itu ketika khatib naik atas mimbar dan makruh ketika itu ketika khatib naik atas mimbar makruh berkata-kata melainkan menjawab bang melainkan menjawab bang yakni kalau tempat kita ni bang Azam Jumaat yang kedua maka iaitu iaitu menjawab bang sunat Kata Fakihi dalam Syarah Bidayatul Hidayah Ia uh, Fakihi nakal daripada Imam Al-Ghazali Dan Imamul Al Haramain Imamul Haramain ni guru pada Imam Ghazali Bermula haram Atas orang yang empat puluh yang jadi Jumaat dengan dia dengan orang yang empat puluh Jumaat itu haram berkata-kata. Tetapi yang muktamad pada Imam Nawawi dan, dan Imam Rafi'i iaitu, iaitu berkata-kata orang yang 40 yang jadi jumaat dengan dia tu makruh jua dan makruh pada ketika itu ketika khatib naik atas mimbar makruh berkata-kata melainkan menjawab bang menjawab azam maka iaitu sunat sekarang ni bicara adab yang ke-16 bicara adab yang ke-16 daripada 20 adab adab ke-16 ni selepas daripada khotik naik atas mimbar selepas daripada khotik naik atas mimbar diharamkan tiada harus dan diharam sembahyang lagi tiada soh sembahyang sebarang sembahyang melainkan tahiyatul masjid atau sunat qabliyah jumaat pada ketika ia masuk ke dalam masjid khotib naik atas mimbar duduk atas mimbar Khotib belum lagi memulai khutbah. Tiada harus, ini yani haram sembahyang. Lagi tiada sah. Haram sembahyang. Lagi tiada sah. Melainkan, yang pertama, sunat tahiyatul masjid. Sunat tahiyatul masjid. dan sunat Jumaat. Pada ketika ia masuk ke dalam masjid. Dia baru sapa. Dia pun semayang sunat pada Jumaat. Yang jadi boleh di sini adalah atas nama Tahiyatul Masjid. Sebab dia pada ketika ia masuk ke dalam masjid. Mana kalau dimasuk masjid lama dah, diduduk dah, tak ada tahiyyatul masjid. Qati um, naik atas mimbar dah walaupun belum berkhutbah, tiba-tiba dia nak bangun semain sunat qabliyah Jumaat. Samalah haram serta tidak sah. Jadi maknanya hati di atas mimbar yang diharuskan sembahyang hanyalah tahiyatul masjid. Kau boleh kau boleh jumaat. Kau boleh jumaat ni hu, uh, bolehnya atas nama tahiyatul masjid. Sebab apa? Sebab kalau kita ni kau sunat jumaat tu pada ketika ia masuk ke dalam masjid, mana baru masuk. Dia tak duduk lagi. Maknanya atas nama kan itu masjid juga. Ha, hmm. ada. Sebab itulah macam sebut minggu lah. Kalaulah Jumaat tu didirikan di bangunan sementara sebab masjid uh, dibaiki, shilling di, dibaiki, atap ditukar contohnya. Maka Jumaat untuk sementara dibuat di uh, bangunan siwi contohnya. Di bangunan-bangunan yang luah lah. Maka itu bukan masjid. Sebab Jumaat dengan masjid, dia tidak, dia tidak berkait. Jumaat boleh dilakukan walaupun bukan bangunan masjid. Bangunan masjid tidak semestinya bangunan yang buat Jumaat. Kepahang situ. Jumaat dengan masjid ni tidak berkait. Jumaat boleh buat walaupun di bangunan tu bukan masjid. Dan bangunan tu dihukumkan masjid walaupun tidak buat Jumaat. Nah, contoh tempat kita lah Di kawasan Pulau Ketam ni tak tahulah. Contoh. Surau Iman. Uh, ni, losong 45 perang tu, surau imam dia letak nama surau tapi sebenarnya itu adalah masjid dia letak nama surau tu sebab kalau letak nama masjid jawab uh, agama cah lalu lah uh, ada satu uh, dia memanglah masjid tapi masjid tu uh, tak dapat kelulusan lagi dia tulis nama masjid. Tapi dalam so puno, kalau suara imam ni, lorong siakat. Lorong je, bukan dalam so. Suara imam tu kan lorong siakat situ kan. Eh, mana bukan dalam so. Dalam so juga, tapi lorong sikit situ. Ada satu ada satu masjid itu, jalan dia memang dalam so. Nampak ditulis masjid. Tapi sebenarnya, tak dapat kelulusan lagi. Mana kalau ditulis surau, orang pejabat agama tak ambil tahu. Itu di masjid. Lepas tu dikatakan, dipanggil. Lepas tu, Wallahu'alam lah apa perbangang dia. Tapi setakat hari ni, ni nama masjid lagi. Setakat ni nama masjid lagi. Mungkin atas, atas wakrah ke. Itulah. Tahu? No. Awak kerah gitu lah Bila kadang-kadang Allah Nak buat apa-apa tu payah sikit lah Dia punya Biokrasi yo panggil Payah Ha? Masjid Kristus Dok sekarang ni Crystal, masjid kita pun nama masjid Okey lah tapi tak ada jemaah ini nama masjid. ini oh, surau imam ni dia tak nama surau. Dia tak nama surau. Dia kadang-kadang kena buat dulu. Buat, marilah. Ha, marilah. Nak bubuh uh, plastik tu. Plastik tak boleh teruskan pembinaan. Tapi, orang-orang kerah. Lama-lama lah -lama harilah dia. Punya. Takkan nak halang orang nak masuk Kalau nak tempat ibadat Ni Ini cerita semula-mula lah Tapi ini benda lama dah hmm. Rasa ni ada Buat bangunan surau Tanpa kebenaran Wah gitu lah dia nak mari rombok, tak rombok nak rombok ke? Tak ada seorang tergamuk. Bila siap, boleh-boleh ada. Boleh-boleh ada. Kau ada. lah tapi bukan masjid surau. Surau imam tu, takde pun sama tu tak ada ha, kebenaran tu. Dan nak minta ayo. Begitu begini begitu pak buat. Uh, buat ni ke? Ha dah. Lepas tu dia nak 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 sekat macam mana? Dia pun ada hati buruk juga. Akhirnya jadi juga. Ha, ha jadi juga. Akhirnya mana-mana pun ceramah. Pergi belakang surat tu. Hmm kenapa <laughs> macam hok giblak kisu tu oh mula asas Sal Salah lah. ular di antara yang uh, dalam tindakan hendak dirobohkan ah, mari lah roboh nak nak cari siapa ada orang tengok oh, Tapi kalau we rupos juta diroboh surau tu mana jadi eh juta ni eh cari kes buah Cari nak buah tiga empat orang, cari lori. Ha, ni sejuta rupa kan. Eh. Rombok surat. Ada orang tergamak? Pun tak ada orang gamaknya. Ikut peraturan, ikut peraturan lah. Bukan, bukan ajar dia ikut peraturan ni. Ha, tapi ada ketika, uh, dia, dia tak ada pilihan. Bukan dia sengaja nak langgar peraturan. Dia sudah usaha, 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 usaha. Allah boleh kuliku eh. Pakar hmm, redoh je lah. Dah berliku-liku kan? Yang jadi berliku-liku pun tak ada nak salahkan orang juga. Sebab dia punya ketah tulis gitu. Ketah tulis gitu. Orang ni kena kerja ikut ketah. Ikut peraturan yang bertulis tu nak. Hati jadi apa? Jadi tu asyik Jadi surah imam dia kena tulis surau lah. Tulis masjid jadi satu kesalahan. Tapi kalau masuk dalam surah iman di dinding dia tu nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid lillah taala. Sama dah macam masjid majlis pula ketang eh. Naik surah iman. Ada ni. Belah kanan se, belah kiri se. Mana apa? Masjid. Tidak berkait dengan Jumaat. Betul lah macam masjid kristi betul lah masjid. Tapi tak ada Jumaat. kawasan kita lagi ni, ya? masjid lama durian burung. Tepi klinik tu. Tepi klinik desa tu kan. Ha, tu masjid. Kita naik ke dalam dia, ada kot nawaitul etikaf. Ha. Tapi Jumaat masjid Takwa Dia burung Makna apa ni? Masjid Jumaat, Jumaat masjid tidak berkait. Cuma kalau masjid Jumaat dia panggil masjid jamek. Jadi semai di masjid jamek lebih afdal daripada semai di masjid yang tidak jamek, masjid yang tidak ada Jumaat. Nah, itulah gitulah beza dia Cuma nak cerita masjid dengan Jumaat, Jumaat dan masjid tidak ada kaitan. Sebab pernah kita dalam mazhab Syafi'i kan. Masjid, surau, jadi adalah orang-orang Masjid surah ni panggilan orang kita. Masjid surah ni panggilan orang kita dia kata. Masjid, wajib ma'at, surah atau wajib ma'at dia kata. Eh, tidak ada kaitan. Tapi dia kata hukum masjid belaka. Itu mazhab Hanafi bukan mazhab Syafi'i. Jadi dia kata masjid surau nak tula je. Cuma orang kita kalau buat Jumaat panggil masjid. Kalau tak buat Jumaat panggil surau. Dia kata ada masjid-masjid surau-surau. Musalla madrasah bukan masjid. Walaupun bangunan tu memang dibuat untuk sembahyang sebagai tujuan utama. Surau di tempat kita itulah tujuan utama dibina untuk buat sembahyang berjemaah. Sekalipun kalau tidak diniatkan sebagai masjid, tidak dihukumkan masjid. Berbeza dengan mazhab Hanafi. Tiap-tiap bangunan yang dibina untuk tujuan sembahyang berjemaah, hukumnya masjid otomatik. Niat tak niat masjid pun masjid otomatik dipanggil. Hukumnya masjid otomatik. Itu mazhab Hanafi. Sebab tu tidak dinafikan ada orang kita ni yang dia banyak ikut India dia banyak ikut India dia orang ni tapi dia orang tak bising lah dia orang buat senyap-senyap dia pergi mana-mana surau dia niat etika dia pergi mana-mana surau dia semai sunat tahiyyatul masjid hmm. dia pergi mana-mana surau dia akan niat etika satu satu lagi nya di semayam sunat tahiyatul masjid. Tetapi mereka tak bising lah. Mereka buat sendiri-sendiri. Sebab apa? Sebab mereka pakar buah India. India tu mazhab Hanafi. Ada orang pula. Eh, saya bukan mazhab Hanafi. Saya mazhab Quran Hadis dia kata. Oh, hmm, jadi kalau mazhab Hanafi ni bukan Quran Hadis. Kalau mazhab Syafi'i ni bukan Quran Hadis. Agama baru. ke mana? Oh, kamu pakai mazhab Hanafi. Eh, kami tak pakai mazhab Hanafi. Kami pakai Quran Hadis. Banyak mana Quran Hadis kamu uti? Ha ah, ni ni hak oh, om oh, ni. Hak oh, oh, oh. tak ada kena diri orang panggil. Oh, mazhab Quran Hadis dia kata dia. Ceritalah. Oh, kami pakai mazhab Hanafi dalam masalah ni. Okey, jalan Tak payah rubi sibising, jadi, jadi baloh dengan orang pula. Kalau nak beramal mazhab Hanafi, surau nak etika, nak semayang sunat dalam masjid, okey je. tapi tak bising-bising, atau betul je. Tapi kalau orang tanya, kamu ni mazak napi ke? Kami pakai mazak napi. Sudahlah. Ada ni. Kami bukan mazak napi. Kami ikut Maknanya mazak napi ni apa benda tak tahulah bagi dia. Mazak syafi'i, mazak maliki, mazak hamal. Orang sebut mazhab, mazhab, mazhab. Berkali, Aku mazhab Nabi. Oh, gitu kali dia mikir. Kau kan eh. Oh, sedap pula dia jawab. Itu nah, tak masalah kalau nak nak beramal dengan mazhab Nabi nak ceritanya. Mazhab Nabi bangunan yang dibina untuk sembahyang automatik dihukumkan masjid. Tak berkait dengan niat masjid. Mazhab Syafi'i tidak Walaupun bangunan tu dibina untuk sembahyang tapi tidak diniatkan masjid, maka hukumnya bukan masjid lah. Dia panggil surau, musolla, madrasah, gitulah. Padahal ni. Tapi kita orang Terengganu ni tak tak sedar mana kita orang Terengganu ni sebenarnya. Sebenarnya fatwa Terengganu Fatwa lama, fatwa Syekh Yusuf dahulu, almarhum Syekh Yusuf dahulu, Tiap-tiap bangunan yang dibina untuk semayang diletak hukum masjid Di ni kita Di ni kita Sebenar-benarnya Nak jelasnya saya, Negeri lain saya tak pernah tengok lah Nak jelasnya Hak fatwa negeri selangor ha, nah, Itu jelas mazhab syafi'i Bangunan yang diniatkan sebagai masjid Dihukumkan masjid Itu nah, jelah mazhab syafi'i Hak saya tengok lah fatwa negeri Selangor fatwa Kelantan Pahang wallahu alam lah macam mana fatwa mereka tapi kalau fatwa di tengah nu kita tiap-tiap bangunan yang dibina untuk semayang dijatuhkan hukum masjid mereka yang kita tak tahu Jadi, kalau nak kalau nak ikut fatwa tu mana-mana bangunan tempat ibadah Nama surau sekalipun Kena letak dinding Nawaitul aktikafat di hazal masjid lillahi taala supaya mereka boleh niat iktikaf supaya mereka boleh semai sunat eh tu masjid dan bagi perempuan yang uzur haid nipah diharamkan naik atas surau tu sebab dia hukumkan masjid pandai hmm. ni tapi tidak diamalkan fatwa tu di tengah ni masjid tempat kita memang orang uzur tak naik surau orang uzur naik tapi saya pernah ni saya biasa cerita ni. Saya biasa tengok masa saya mengajar tu ada perempuan duduk di beranda. Dia tak masuk dalam. Walah dalam tu masih lagi ada ruang. Tapi dia tak masuk hidup di beranda. Saya fikir mula-mula dia nak balik cepat. Dah lah takut duduk beranda wallahu alam boleh bangun lalu dah. Kalau duduk dalam ni jadi uh, lambat pula sebab orang pakat nak keluar. Tapi saya tak kata apalah. Saya tak percaya. Satu hari tu hujan. Satu hari tu hujan, dia duduk luar juga. Orang lain-lain. Tapi ada lah. Saya tak pasti siapa dia. Tapi ada. Orang duduk luar tu. Mungkin silih bergantilah. Tapi ada orang duduk luar tu. Satu hari tu hujan. Bila hujan ni, kita nak tutup pintu. Supaya tak bunyi hujan tu sebab bising. Kita nak tutup pintu Jadi kurang sikit bunyi bising hujan Kalau pintu tu buka Jadi bising ke dalam hujan Patut tanya kenapa duduk luar tu masuk lah nak tutup pintu Dia pun jawab lah Kami tak boleh masuk ustaz Kami hei Uzu ha. Ada ustaz mengajar dia kata tak boleh masuk Surau Kalau kita hei bak surau ni masjid Oh, baru tahu keso. Kata kalaulah surau ni hukum masjid, orang haid tak boleh masuk, beranda tu pun masjid juga. Tak boleh duduk atas, atas beranda tu. Dah kami duduk mana Ustaz? Duduk tengah hujan tu lah cari eh, Ni cari surau menyakik ini. Surau-surau lah. Kenapa masjid pula? Ustaz tu kata masjid. Ustaz tu tak apalah dia tak ada haid. Kalau kalau dia ada haid macam mana? Tanya ada hik. Dia boleh ngajar duduk atas surah. Ha. Huh. Ke? Tak ada Ustaz tu duduk di beranda. Anak murid duduk dalam. Tanya ustaz tu dah hik. Anu, ustaz duduk dalam. Anak murid hik. Anak murid duduk di beranda pula. Tapi kalau bangunan tu ke masjid. Beranda tu masjid juga. Ha, ah, ni cahaya penyakit orang gini. Kita membazak syafi'i. Surah-surah bukan masjid. Orang hik boleh duduk. Tonyuh ke dahi dia tu. Mentang-mentang dia tak ada hek, dia, nak pakai mazak lain. Nak menyusupkan. Kadang-kadang saya sendiri, kalau masjid betul-betul pun saya buat senyap je. Surah imam dahulu. Surah imam. Memang ada ustaz yang sentiasa memperingatkan. Masa tu nawai etika tak ada lagi. Ni surau, ni masjid ni. Ha, Ustaz peringat. Orang hit yang masuk. Ni masjid ni. Ada ha, peringat. Tapi saya kuliah hari di surah imam tu. Saya tak pernah, saya tak pernah sebut. Saya, saya, diam je. Walaupun mungkin di dalam ramah-ramah perempuan tu dia hit. Dia ingat ke bangunan tu surau. Saya senyap je. Walaupun bangunan tu memang masjid. Saya tak senyap. Sebab apa? Sebab dia nak belajar fardu'ain. Itipo empat mazhab. Kumpulan haid, nipah, haram duduk dalam masjid. Tapi bukan ijma. Nah, bukan ijma. Itipo. Sepakat empat mazhab. Empat imam mazhab. Haram. Tapi bukan ijma. Tak dinafikan ada pandangan-pandangan yang lain yang membenarkan kumpulan haid, nipah berada di masjid jikalau terjamin tidak mengotori. Ada pandangan. Tapi Empat mazhab mengharamkan. Tapi oleh kerana di nak belajar, fardu ain sebab senyap je lah. Hak masjid dah pun sebab senyap lagi. Ni hak surah ni nak tak hukum masjid. Orang, Orang tak boleh masuk duduk dalam. Masjid padahal berada pun masjid juga kalau ke esok, kalau ke masjid. Lepas tu ginilah kata buat uh, serambi. Buat uh, serambi, uh, mana? bangunan tambahan serambi. Surah Imam pun buat serambi. Ya, situ kan masjid. Ada serambi belah kiri tu kan masjid. Sebelum perempuan tadi ada. Itu kan masjid. Lepas buat serambi tu, saya suruh naik ni. Nawai tul etikah fafi masjid Naik eh, tulis khak tu. Saja aku etikah atas masjid. Baru surah imam tu naik. Jelak, ni masjid. Ha, gitu. Perempuan hey, ada dah serambi tu. Tepi tu, duduk situ lah. Ha. Maknanya masjid betul-betul pun kadang-kadang sok senyap dia. Sebab orang nak belajar. Benda bukan ijma' ulama'. Ni Ahmad Zahir Syafi'i surau bukan masjid. Ha, dia letak hukum masjid juga. Orang belajar tak boleh duduk dalam surau sebab masjid. Tapi beranda boleh duduk. Beranda tu masjid juga kalau hukum masjid. Dia bukan masalah panggilan orang-orang kita bukan. Masjid lain, surau lain. Jadi dia berkait dengan niat etika, sunat, -sunat tahiyatul masjid. Kemudian orang hik orang nipah diharamkan duduk dalam masjid. Surau tak apa. Surau tak apa. Cuma kadang-kadang masjid tempat kita ni tak ada langsung. Tak ada langsung ruang untuk perempuan yang uzur tupang duduk. Dijadikan masjid sekeliang sampai ke serambi di belakang pun masjid belakang. Kalau kita pergi di Kelantan, kalau kita pergi di Kelantan lah bukan semua tempat ni. Uh, ditulis di belakang tu, uh, daripada serambi belakang, dia panggil apa? Serambi ke? Nak belakang luar dia panggil apa? Serambi. Serambi belakang sampai ke tempat ambil semayat. Di belakang tempat ambil semayat. Itu dah dulu. Di sini bukan masjid. Maknanya apa? Maknanya mereka niatkan masjid hanya di ruang utama solat. Hanya di ruang utama solat. Ditulis di belakang tu. Di sini bukan masjid. Mana apa ni? Tak ada niat etika dan tidak ada semasa sunat tahiyatul masjid. Tak ada ah. Kan? Bukan masjid. Ha, nah, tapi kalau pun parik, boleh tupang duduk di situ. Luah lah sebab daripada belakang tu sampai tempat wudu. Dia tulis benda dinding tu di sini bukan masjid. Ha, baru barulah perempuan-perempuan boleh tumpang duduk. Kalau ada berbuti semayam, anak-anak yang belum memayis, yang dimakruhkan bawa datang dalam masjid, boleh duduk belakang tu dengan mak dia. Taklah jadi macam kita sekarang ni. Anak yang belum memayis, Duduk main dah soft pertama, pergi mari, pergi mari, mari. hebat lagi nyawa kita sekarang ni. Tok Imam bawa anak Ibn Rumayi, pun tepi dia. Dia ada Imam. Anak Mama kelik, kelik, kelik tengok. Budak tu tak memayik lagi ni. Tok Imam pun takbir, ayah pun takbir. Budak tu pun musik, tepi orang sepamu semayang. Musik ni. Ya? Konon-kononnya, umpang dia, apa dia umpang? So duduk diam. Apa dia umpan? Ha, tahu lah dia ji. Ha, telipung lah umpan dia. Telipung lah umpan dia. Ada ni. Kadang-kadang budak ni ada telipung tangan. Tapi kaki gerak. Telipung duduk tangan. Kaki gerak duduk main depan orang semayang. Ha, ni kata pembendu ulok ni. Hmm. Dato' Imang, bini dia beranok. Beranok kerek sangat. Ha, letaklah nak mana-mana kita nak bertugas ni. Rasa semayang fokus Boleh semayang. Kalau anak tu tepi, anak berjalan pula. Semayang macam mana? Boleh fokus? Oh, what style? Eh, hey, Nabi semayang. Cucu perempuan Nabi yang salam umama. Naik atas uh, mana, uh, belakang Nabi. Haa, ah, oh, waktu berlaku sekali je. Bukan Nabi nak semayang buat gitu semua. Itu dalil bahawa kanak-kanak yang belum memayis tidak diharamkan bawa datang masjid. Sebab Nabi per, sebab cucu Nabi pernah masuk. Tapi tetap hukum makruh. Sebab itu bukan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berlaku sekali-sekala itu untuk menjadi dalil bahawa tidak haram. Bukan sunnah Nabi bawa budak belum mayat dalam masjid. Dia ambil satu peristiwa, nak hukum. Tak boleh. Tiba hukum juga tu. Dalil bau tidak haram. Tapi tetap hukumnya makro. Sekarang dok dok. Masjid ni kadang-kadang tempat budak-budak uh, belum main bermain-main. ni. Cuma kalau ada ruang bukan masjid di belakang. Biasanya kadang-kadang mak ayah nak belajar. Bila mak ayah nak belajar, mak ayah pun duduk belakang. Anak yang belum main, main belakang. Dia tidak ganggu orang. Biar ada ruang. Ini tak ada ruang langsung. Sebab tukang wak masjid ni tak ada orang perempuan. Orang lelaki belakang tak memikir. Tukang masjid ni, kalau uzur maghrib, nak, nak, nak duduk mana kita ni? Tak mikir kita sebab lelaki belakang tak ada. Hate. Sepatutnya adalah ruang untuk Perempuan yang uzur tumpang duduk. Tumpang nak dengar kuliah. Pandak ni. Ataupun uh, orang yang perjalanan nak tumpang semayang. Akhirnya duduk dalam kereta sebab tak boleh semayang. Bahaya. Bahaya dalam kereta ni. Duduk dalam kereta pula. Injil tak boleh tutup sebab nak, nak, nak pasang aircon. Lek injing hidup bahaya walaupun kunci pintu pun. Tak selamat. Orang jahat satu, orang gila satu. Ha. Orang jahat nak kerja jahat. Orang gila sebab dia gila. Ha. Dia kata macam-macam. Ha, tapi kalau ada ruang yang bukan masjid, okey. Ha, tutup kereta, naik atas masjid belakang. Semayang mana? Semayang di ruang yang bukan masjid tu lah. Biar keluarga duduk situ belaka. Pokoklah semayang tu boleh kosong. Tak payah badan pada anak bini lah kereta. Jadi tempat kita ni tak ada. Dia masjid siapa khabih. Jadi di sini tempat wuduk belakang tu masjid juga tu. Masjid juga tempat wuduk di belakang. Jadi meludah-meludah tu dalam masjid eh macam mana ni? tepi tu mas, uh, tempat wuduk tepi tu. Masjid. Kita berwuduk ni kita uh, berkomo-komo kita meludah, kita kalau ada khok kita keluar khok dulu sebab kita nak semayang nanti. Kalau ada ingus kita keluarkan ingus dahulu sebab nanti kita nak semayang baru selesai. Ha kalau masjid macam mana tu? Nak meludah, nak nak mengeluarkan hingus dalam masjid? Sebab masjid ni pelik sikit. Belakang tinggi, situ tengah, masjid tinggi. Dia turun naik. Sebab tengah tu untuk air takung. Kalau musim banjir, dia di apa. Jadi tengah tu. Jadi air sikit lah. Uh. Jadi, eh? Macam mana? Satu tengah rendah kau. Tambah tinggi, apa tengah tu duduk tinggi juga? Jadi wak wak lengah lut wak orang tua je. Tu naik itu siang orang tua. Sekali tu boleh naik. Ke tu sini tak rasa apa? Tak rasa apa? Turun naik tu tak rasa apa? Tak ada bunyi apa tu sini. Oh tu sini lain. Lutuk dia tak ada tak ada tak ada tak ada apa salah. Comel belakang lutuk kau. Ha? Ha? Yelah belakang tu wak kemudian tinggi. Yang di tengah tu kenapa dah tinggikan juga Dia jadi se Manjur, uh. ke tengah, Belakang tu tinggi lagi dua banjir Kau tengah pun tinggi lah Tak <tongan> payah <tongan> turut naik Dia turut naik jadinya Tapi situ masjid tu Tempat utuk tu masjid Oh sebelum masjid, mana tempat wuduk tu kan masjid? Ha, ah, iyalah. Masjid ke kosong tu? <Galilean> Suka jadi Menung semula lah tengok masjid Gendok kosong tu Jadi kalau ada ruang yang bukan masjid Maknanya Untuk uh, Tadilah contoh tadi tu orang haid, orang kanak-kanak belum memayis. Uh, boleh mereka ha? Huh? Ha? Huh? Wakaf ah, oh, duk. Orang Zul Duduk situ lah Mana tu tu Wakaf orang A Dia tulis Tulis lah. Wakaf untuk orang A Orang ada wakaf tepi tu untuk orang uzur untuk kanak-kanak belum memayis. Hmm. Tapi wakah tinggi pula. Kalau kanak-kanak bahaya pula. Dan <gawa> di Kelantan dia seumpama tu dia memang dia tak jadikan masjid sekalian. Jadi kemaya. Tapi nak ceritanya masjid lain bukan masjid lain pihak berkuasa agama wajib dikena pastikan mana masjid mana bukan masjid. Ada ni. Tempat kita ni tak apa-apa jelah. Masjid ke tidak? Sebab di mozeknya ada garisan sah. Tapi di tempat tu, tempat untuk makan. Ada singki. Ha, tempat untuk makan. Bilik untuk makan. Di tepi masjid. Bilik untuk makan dengan meja. Meja tu letak kemudian. Makna pembinaan masjid itu dia, dia buat dengan singkil lalu dah. Dia buat dengan rak seming lalu dah ni. Untuk tempat makan. Tapi di lantai itu ada garisan sof. Jadi sekarang ni di situ masjid ke tidur. Tengok garisan sof seperti masjid. Tengok pada tempat tu bukan masjid. Sebab itu tempat makan. Dapur lah kita panggil. Maka, timbul isu pada masa uh, penjarakan. Masa COVID dulu. Bila penjarakan, terpaksa guna pakar juga di ruang tersebut. Itukah, itu kawasan tu masjid ke tidak? Uh, wajib kena pastikan. Sebab, nak berjemaah oh, uh, dengan imam dalam masjid, kalau ruang tu bukan masjid, lain hukum. Kalau ruang tu masjid, lain hukum. Masjid ataupun bukan masjid, dua-dua tu lain hukum. Uh, dia tak jelas tempat kita ni. Kau jenis haji ada kau jenis, kau jenis berpetok-petok, berpetok-petok tu kan. Kau jenis berpetok-petok. Comel lah masjid tu. Ruang utama solat tak luar. Ruang-ruang tepi tu. Tapi masjid ke tidak? Ha, nak kata ni. Nak pasti. Masjid ke tidak? Ni kita bicara sekarang ni. Ha. Khotik naik atas mimbar. Kalau masjid ada sembahyang sunat masjid. Tapi kalau bukan masjid tadi buat jumaat sementara di bangunan siwi bukan masjid. Ah tu jelah tak apa. itu bukan masjid. Maka bila khotib atas mimbar haram tidak sah sembahyang sebarang sembahyang melainkan tahiyat masjid. Tapi kalau bangunan tu bukan masjid, kalau bangunan siwi sohailah. Senang tu. Tak ada sembahyanglah atau nak pastikan masjid ataupun bukan masjid ya sahih molek jadi hari ini berkaitan dengan adab bila eh, khot, eh, imam khotib naik atas mimbar walaupun beliau berkhutbah eh, haram tiada saf sembahyang sebarang sembahyang malaikat di masjid kemudian hari minggu lepas saya sentuh berkaitan dengan tempat yang eh, bang jumaatnya sekali Qabliyah Jumaat tak ada lah mereka yang sudah ada dalam masjid. Melainkan mereka yang baru masuk dalam masjid. Dan memanglah Qabliyah ni bukan Qabliyah Jumaat lah. Qabliyah mana-mana pun. Dia, uh, dia, uh, haruskan buat selepas main fardu. Kau boleh subuh. Boleh buat lepas main fardu subuh. Kau boleh zuhur. Boleh buat selepas main fardu zuhur. Kau boleh asar. Boleh buat selepas main fardu asar. Kau boleh maghrib. Boleh buat selepas main fardu maghrib. Sebab waktu qabliyah ni bermula dengan masuk waktu, berakhir qabliyah dengan habis waktu bukan dengan semain fardu. Makna berakhirnya qabliyah Jumaat dengan asol Berakhirnya qabliyah Jumaat dengan asol Maknanya kalau tempat tu bang sekali, ha maka mereka boleh semain qabliyah Jumaat lepas daripada semain fardu Jumaat. Qobliyah lagi, Ba'diyah lagi. Tapi tak ada orang buat lah muka. Nak nak buat Ba'diyah. Uh, uh. tu lah rugi orang yang bang sekali. Anak makmunya tak ada beliah Jumaat. Yang ada hanyalah Ba'diyah. Qobliyah boleh buat selepas. Tapi orang kita takkan buat. Kalau buat tu orang rajin lah. Sudah so, semai pada Jumaat. disemai semai Jumaat dahulu. Kemudian bawalah di semayang. Ba'diyah Jumaat. Dia terakhir balik selepas dia selesai sembahyang Jumaat. Kalau ada sembahyang tu rajinlah baguslah gitu. Tapi umumnya orang tak akan buat tau. Kalau tidak sempat semayang sunat qabliyah sebelum semayang fardu lepas semayang fardu orang hanya semayang ba'diyah sahaja walaupun masih lagi disunatkan semayang qabliyah walaupun selepas semayang fardu. Ini hak khatib ni mimbar. Dan makruh pada ketika itu Pada ketika Khotik naik atas mimbar uh, Dan khotik sedang berkhutbah uh, Dia beza sikit Bicara ni sama ni Bicara sama macam mana Adat Jumaat Bila khotik naik atas mimbar Pembicaraan hok ha -hok -ha, Tadinya haram Tidak sos mayang Malaikat itu masjid Walaupun khotik belum berkhutbah Ada pun makruh pada ketika itu Berkata-kata Ketika itu ni ketika khotik nak mimbar Ketika khotik sedang berkhutbah Kalau khotik naik mimbar Khotik naik atas mimbar Tapi khotik belum berkhutbah Dia berkata-kata itu tidak makruh Itu tidak makruh. Bahkan ketika khotik duduk antara dua khutbah. Tiga khotik duduk antara dua khutbah. Dia berkata-kata, tak makruh juga. Yang makruhnya hanyalah ketika khotik ber, mana berkhutbah. Jadi beza dengan khot semayam tadi. Khotik naik atas mimbar. Walaupun khatib belum berkhutbah Haram serta tidak sah dah Sembahyang sebarang sembahyang Melainkan tahiyatul masjid Adapun makruh berkata-kata Pada ketika itu Pada ketika khatib naik atas mimbah Makruhnya adalah ketika khatib berkhutbah Jadi walaupun khatib naik atas mimbah dah sekalipun Hmm, khatib belum berkhutbah maka tidak dimakruhkan mana kalau khatib naik atas mimbar sekalipun tapi khatib belum berkhutbah tidak dimakruhkan berkata-kata adapun hak semayang tadi diharamkan uh, dengan semata-mata khatib atas mimbar Walaupun khotib belum berkhutbah sekalipun. Jadi beza antara semayang dengan berkata-kata. Sekarang bicara khotib nak mimbar belakang tapi hak harang sembahyang malaikat tahitu masjid itu walaupun khatib belum berkhutbah adapun makruh berkata-kata khatib antah mimbar adalah ketika khatib sedang berkhutbah walaupun khatib di mimbar dah sekalipun tapi khatib belum berkhutbah tak makruh berkata-kata Bahkan khatib duduk antara dua khutbah Khotib duduk antara dua khutbah. Berkata-kata tidak makruh juga. Tapi jangan bercakap lah. Oh, masa tu. Khotib duduk atas. Aa, duduk atas. Duduk atas. Duduk atas dua khutbah. Bersembang dia sekejap. Orang tengah berdoa. Oh, terajang dia orang. Eh, kan, begitu. Bengong dia ni. <laughs> Bengong lah duduk nak marah tu. Dia orang tengah berdoa kan. Terbilang berdoa tu kan. Terbilang berdoa tu. Lepas hmm? dia bersembang huh. Rajang ke siku ke Sigung, sigung Ah ha, sigung tak Siku tu sigung ah. Bukan Ni, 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 ni Apa Kalau <coughs> Kalau gelewak belik keting Gelewak belik keting tau tak belik keting Eh, ha, dia ni nak kena ni Nak kena ni ha, Nak kena sigung tu Marah tu Dah belik keting Nak kain tak boleh Faham tak? Cakap. Aku tu cakap lah. Belik keting. Keting ni hok kaki bawah tu dah. Keting. <tuk>. Tu, keting. Dok Dah atas tu mik tu keting dah. Keting, keting ke apa tu? Kan? Belik keting. Nak kelas kain pun oh, tak boleh. Oh, nak kelas kain lah tu. Oh, nak kena ni, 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 ni. ni. Ha. Jangan orang <tuk>. tua ni. Buat beli, tak, tak ada, ada ni. Ha, kena sigung lah. Oh, sigo nanti siku siku. Ada oh, bagi sigo tu. Oh. orang tengah berdoa antara dua eh dia bersembang kawan dia. Bagi kawan dia buat tak layan ni. Am de mu ni dak cedik eh. Tapi makruh dak dak tau. Yang makruhnya adalah ketika khatib sedang berkhutbah. Ha tu yang dimakruhkan. Sehingga dalam kita. Uh, tidak makuh berkata-kata ketika uh, berdoa untuk raja. Sedang doa untuk raja sembah. Di tempat kita okeylah di tempat kita ni. Tak panjang. Ada satu negeri tu ya Allah saya sembah yang sekali ismi nik walalim. Ha dah. Dengan dengan bining tu pun pun Suri nama penuh. Lepas tu raja muda nama penuh, bining raja muda nama penuh. Temenggong nama penuh, bini temenggong nama penuh. Uh, b -b bendahara nama penuh, bini bendahara pun nama penuh gitulah saya rasa. -rasa. Eh, kata warna panjang ni ya kita sederhana sahaja. Tak nah, sederhana sahaja. Namun penuh hanya raja dengan pemaisuri saja, Dengan raja muda. Dan nah, dengan kita pun ada juga raja temenggung. tengah Kan kita juga ada juga raja bendahara panggil apa. Gitu lah. Nah, tapi waktu itu sudah masuk dah keluarga-keluarga lah waktu ada negeri Allah. Hmm. Ha? Habis satu keluarga. Ha, pada masa tu kalau bercakap-cakap tidak makruh, Tapi mungkin kena tangkap lah kalau bercakap-cakap. Ha, hmm. akan didakwa lah 3R jadinya. <laughs> Macam mana? Dah tidak menghormati doa ni. Ha, hmm. panjang. Hmm. Tapi kalau nak menyampaikan agama cukup sulit. Cukup sulit kalau orang luar saja, apa ah, yo nak dapat kebenaran? Ayo. Sebab cukup dah dengan orang dia dia kira. Kalau cukup dah apa? Dah cukup-cukup pun tak ada orang pun. Jadi makna ni nak cerita hukum bukan sebut berkata-kata macam tadilah. Tiga khatib duduk antara khutbah berkata-kata tidak makruh tak ada orang buat kerja gitu marah dia orang. Sama juga Tika khotib doa untuk raja, yang ini bukan rukun khutbah, kalau dia berkata-kata tidak makruh, tapi adabnya di mana? Tidak menghormati yang orang panggil. Antara udah khutbah, orang sedang berdoa. Kamu nak berkata-kata? Sekarang ni, tika berdoa kepada raja, orang sedang berdoa. Kamu nak berkata-kata? Eh, Pandai ni. Adabnya tidak ada tapi makruh ke tidak? Tidak. Makruh berkata-kata adalah ketika khatib atas mimbar ha? sedang berkhutbah. Mana kalau khatib naik atas mimbar belum berkhutbah lagi nya ha, tidak makruh berkata-kata. Tapi kalau atas mimbar khatib belum berkhutbah berarti terbilang sedang bang azam yang kedua. Ha, gitu lah, kan? Khotik ni atas mimbar. Belum berkhutubah kerana Tuk Bila sedang bang azang yang kedua. Ha, Berkata-kata makruh juga sebab kata dengan bang. Cuma nak ceritanya beza dengan hak pembicaraan terdahulunya haram serta tidak sah sembahyang sebarang sembahyang melainkan tetap masjid Khotik duduk atas mimbar walaupun belum berkhutbah. Makruh berkata-kata khotik duduk atas mimbar ketika khotik sedang berkhutbah. Ha, itu beza dia. Tapi di sini bicara adab uh, yang ke-16 ni adab selepas daripada khotik naik atas mimbar. Uh, lepas khatib imam, adabnya apa? Uh, haram, dan tadi sah semayang sebagai semayang. Mereka yang masjid. Yang keduanya, khotik duduk atas mimbar. Serta khotik sedang berkutubah. Makruh berkata-kata. Melainkan menjawab bang. Maka iaitu itu menjawab bang sunat. Bang mana ni? Kalau tempat kita gak, bang yang kedua. As-Sunnah kata Fakih dalam Syarah Bila Tu Hidayah ia ifakihi ia nakah daripada Imam Al-Ghazali dan Imam Al-Haramain bermula haram atau orang yang 40 yang jadi dengan dia dengan dengan 40 jumaat itu berkata-kata tetapi yang muktamad pada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i iaitu iaitu berkata-kata makruh juga. 40 untuk jumaat dengan dia. Hmm. Bukan aku berkata-kata, haram berkata-kata sebab 40 tu dengan dia. Padan ni. 40 dengan dia. Kalau kita ni 400, 500 ribu pun tak tahu tau. Ha, oh, tu tak ada dah. Oh ni 40 cukup-cukup ni. Oh, 40 cukup-cukup. Ha, oh, tunggu cukup 40. Baca khutbah. Dia bersembang pula. Dah dah dia 40... Kodok-kodok Pak puluh ha itu haram. Itu kata Imam Ghazali rahimahullah dan guru Imam Ghazali yaitu Imamul Haramain. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم علمنا علم الأقدمين ففهمنا فما السابقين وارزقنا رقى الطالبين اللهم زدنا علما وألحقنا بالصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين